بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انفعنا بما علم اللهم أر... أغرنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية اللهم نوينا تعلم وتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفارة والاستفارة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى بسم الله ما شاء الله لا يصرف سوى بسم الله ما شاء الله كل نعمة من الله ما شاء الله الخير كله بيد الله ما شاء الله لا يصرف السوء ايل الله ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبلا على خلقه ونضى نفسه وزنة عقشه ومدان كلماته والحمد لله رب العالمين اما بعد الحمد لله kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang mengizinkan untuk kita berkumpul pada pagi ini bagi sama-sama untuk membacakan yasin dan juga doa dan juga meneruskan pertemuan kita dan juga perbincangan kita menerusi kitab uh, Safinatul Salah. InsyaAllah uh, kita tengok pada kata pengarang uh, pada fasal uh, fardu mandi wajib, rukun mandi wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumikum wa bi'ulumi masyayikhina fi daraini amin ya rabbil alamin. wa furudul ghusl ithnani kata pengarang dan bermula fardu fardu wudu itu yakni rukun rukun wudu itu ithnani uh, ada dua uh, maka ini termasuklah mandi wajib ataupun mandi sunat uh, maka rukun dia tetap ada dua al uh, barang yang pertama ataupun rukun yang pertama apa dia niyatu taharati bis salati aw raf'il hadatsil akbari rukun yang pertama adalah niyatu taharati bis salah adalah apabila satu orang itu dia nak mengangkat dia nak mandi wajib maka perkara pertama adalah dia kena berniat berniat itu apa dia berniat untuk ketika mandi wajib ni macam mana sama ada niat dia adalah al-taharah lis-salah dia niat membersihkan diri untuk solat. Ha, maka itu adalah niat, -niat pertama. Au raf'il akbari. Ataupun dikata sahaja aku mandi, sahaja aku mengangkat hadas besar kerana Allah Ta'ala. Maka selesai. Tak ada masalah. Ataupun yang pertama tadi adalah sahaja aku uh, sahaja aku bersuci untuk mengharuskan solat. Ha, maka tidak ada masalah. Ha, maka juga adalah sah dan juga diharuskan. Kalau satu orang itu dia uh, meninggalkan uh, sahaja aku uh, dia dia meninggalkan perkataan besar sahaja aku mengangkat hadas uh, sahaja aku mengangkat hadas besar eh, sahaja aku mengangkat hadas tapi dia tidak sebut mengangkat hadas besar dia hanya sebut sahaja aku mengangkat hadas kerana Allah taala maka sah kata ulama tapi kalaulah uh, dia hanya berniat sahaja aku mandi kerana Allah taala maka uh, tidak ulama sebut niat tersebut tidak memadai kerana apa dia kerana niat uh, mandi ni boleh jadi mandi sunat ataupun mandi wajib uh, sebab dia akan ada perincian dan juga akan ada sedikit detail lah dalam uh, mandi uh, bila, bila bila kita mandi kan tiba-tiba uh, air masuk ke dalam rongga-rongga kita adakah uh, membatalkan puasa kalau dalam bab puasa uh, maka niat inilah yang memberikan kita punya dia, dia apa dia menentukan uh, kita ni mandi sunat ataupun mandi wajib. Ha, kalaulah dia meninggalkan sahaja, dia dia hanya menyebut sahaja aku mengangkat hadas tanpa dia menyebutkan besar maka ulama sebut adalah harus dan juga memadai. Tapi kalaulah dia semata-mata hanya berniat sahaja aku mandi tanpa berkait tanpa mengaitkan Ini adalah mandi wajib eh, ataupun mandi sunat maka tidak sah kata ulama. Au nahwihi ma ataupun Uh, niat yang seumpama kedua-dua tersebut uh, Seperti mana? Seperti sahaja aku mandi wajib untuk solat, Sahaja aku mengangkat hadas uh, Kalau sekalipun dia tidak uh, tidak menentukan uh, Aku sahaja aku mengangkat hadas sebesar yang disebabkan haid Disebabkan korang mani. Tanpa dia menentukan perkara-perkara tersebut Maka juga adalah adalah sah uh, Sehingga akan uh, timbul satu masalah satu orang apabila dia uh, banyaknya sebab Sebab yang menyebabkan dia mandi wajib ni Kan uh, yang menyebabkan dia uh, mandi wajib Berlaku uh, banyak kali Adakah uh, dia kena mandi wajib banyak kali Misalnya kata contoh uh, Dia uh, kan kita belajar dalam mata safin hawawi sekali Wa furudul ghusli sittatun al haid wa nifasu Kemudian banyak sehingga lah. Ada enam perkara. Ada enam perkara yang menyebabkan satu orang ni perlu mandi wajib. Yang pertama adalah haid, kemudian nifas, kemudian apa, uh, keluarnya mani, kemudian bertemunya dua kemaluan, kemudian uh, uh, wiladah tu sendiri. Yang keenam adalah adalah mati. Satu orang tu apabila dia keluar mani. Nah, sebelum dia mandi wajib, dia bersama dengan isteri dia juga suami dia. Uh, kemudian seolah-olah ada dua sebab yang menyebabkan dia kena mandi wajib. Adakah dia kena mandi dua dua kali uh, mandi wajib ni? Maka kata ulama adalah tidak perlu. Bahkan hanya membadai sekali sahaja. Begitu juga dalam bak wudu. Satu orang apabila dia melakukan perkara yang membatalkan wudu dalam dalam satu masa tu banyak banyak perkara berlaku. Contohlah dia mungkin dia buang angin dia terkentut. kemudian dia pegang kemaluan, dia pegang isteri dia, nah, maka hanya membadai satu wudu sahaja. Uh, bilakah kita nak kena berniat Uh, untuk mandi wajib ni uh, maka kata pengarang ma'a awal juz'in yaghsiluhu min badadihi ketika mana adalah ketika mana bersama-sama dengan awal-awal juz'u yang menyentuh yang di, yang mengalirkan air uh, ma'a juz awal juz'in yaghsiluhu min badadihi bersama-sama awal-awal juz'u uh, membasuhkan akan ia akan akan air tersebut pada uh, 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 badan orang yang, yang mandi wajib uh, Ini adalah uh, Satu faedah penting lah uh, Apabila satu orang itu Dia nak uh, mandi wajib Maka dia tidak disyaratkan Mesti kena bermula dengan kepala Mesti bermula dengan kaki Kan setengah orang Yang menyebabkan dia jadi waswas -was bila nak mandi wajib ni Kan bila dia buka Shower dia tu Shower tersebut uh, Keluarnya airnya pada atas dia pun kata bila dia susah nak nak berniat nawaitu rafa'al hadati akbari nawaitu ni kan dia nak, dia nak susah berniat lepas tu dia nak kena pula dia duk anggap kata mesti kena start ada kepala dulu itu kadang-kadang bila apa bila buka shower tu dia duduk ngelak-ngelak kan dia, dia main dengan shower tu pula sebab apa sebab dia nak start dengan kepala dulu ah ha, tadi syaratkan mesti kena start dengan kepala dulu Uh, bah bahkan kalau contohlah kalau satu orang tu dia nak mandi wajib kemudian uh, dia basuh tangan dulu ke ataupun dia basuh kaki dulu ke maka kata kata ulama adalah boleh ketika itu dia nak berniat untuk mandi wajib Bahkan kalau sebelum kita nak uh, mandi wajib kita buang air kecil dulu kita kecil dulu kita berak dulu kemudian kita berwuduk uh, uh, kemudian kita apa kita uh, dengan Istinja tersebut, kita niat mengangkat hadas Maka kita tolong sah tidak ada masalah bagi itu adalah sunatnya Sebab apabila kita duduk Untuk buang najis Untuk kita berak, duduk kencing Ketika itu ada bahagian-bahagian yang terlipat Dan juga bahagian-bahagian yang tersembunyi Kita dapat zahirkan ketika kita duduk Maka ketika itulah Kita disunatkan kita berniat untuk mengangkat hadas Maka tidak disyaratkan Mesti kena kepala dulu atau kaki dulu Cuma ya, right, bila dalam keadaan yang tengah badan kita yang tengah suam-suam yang tidak kena air lagi apa semua ni, ada setengah ulama seperti Imam Al-Ghazali kalau saya tak silap. Dia berikan saranan bahawasanya disunatkan kita basuh kaki dahulu, ataupun kita mulakan daripada kaki. Ha, nah, kerana apa dia? Kerana di kerana dia khuatiri apabila bermula dengan dengan bahagian kepala ni dia akan menyebabkan uh, orang panggil tak, tak, tak pasti lah istilah mungkin darah terkumpul ke apa semua kan dia jadi jadi stroke ataupun dia boleh boleh kena angin ahmar keset tak tak pastilah ha. tapi sebab tu bila dia bila dia kena kaki dulu air tu kena kaki dulu maka air tersebut badan kita ni dah ada mula apa berespon dengan air sebab pada dekat kaki dia kena start daripada bawah bila start daripada kepala dia akan akan jadi terkejut dan juga menyebabkan saya baca seolah-olah macam terkumpul sesuatu benda lah sehingga menyebabkan kebarang kalian untuk berlakunya aku panggil uh, stroke ataupun dia punya tu apa dia punya penyakit tersebut tinggi ya, maka disunatkan dibasuh kaki dahulu tapi kalaulah dia kata dia nak start dengan kepala sekalipun maka semasa dia basuh kaki tak perlu berniat untuk mengangkat hadas lagi ha, maka ketika dia start dengan kepala itu barulah dia mengangkat hadas dan juga bukan kata mesti kena awal-awal apa air sampai di kepala Misalnya kata kita ada tengah-tengah mandi kan Kita dah tengah duduk di bawah shower uh, Kemudian tengah-tengah uh, mandi tak sabar sambil, sambil nak sembuh-sabun badan apa semua tu Tiba-tiba teringat kata eh terlupa nak niat mandi wajib Maka dia niat lah tak perlulah nak kena dia keluar daripada air Kemudian dia masuk dalam air, dia masuk balik dalam air uh, Tidak disyaratkan begitu uh, Benda ni adalah benda yang mudah dan juga tidak perlu merumitkan uh, Setengah orang dia dia agak agak ragu-ragu juga was-was sehingga menyebabkan dia terpaksa lama ketika mandi wajib. Ini yang masalah dan juga ini yang menyebabkan uh, mungkin apa uh, menyebabkan dia was-was sehingga menyebabkan ibadat-ibadat yang lain pun akan terganggu juga disebabkan uh, dia was-was dalam bab suci ini. Uh, kemudian katanya lagi ma'a wal juz'i yaghsiluhumil badanihi. Fama ghassalahu qablahaa la yasihuh kata pengarang dan barang yang dibas, yang dan juga perkara ataupun anggota yang yang dibasuhnya akan apa yang yang, yang dibasuhkannya qablaha uh, la yasihu anggota-anggota badan ni yang dibasuhkan sebelum kita berniat la yasihu maka tidak sah fa wajib i'adatu ghuslihi ba'daha maka wajiblah oleh mengulangi akan basuhan ataupun mandi yang tersebut ba'dah selepas daripadanya selepas daripada satu orang tu sudah berniat nah kerana yang utamanya adalah mestilah berniat nah maka bila disebut bab mandi wajib ni bukan sahaja berniat boleh katanya pengarang lagi asani ta'mimu ta badanan ta'mimu ta badanihi bil mai al basharati wasy'ari adalah yang kedua yang adalah meratai badannya dengan air. Ha. Sehingga kan kita sebut sebelum ni adalah sehingga al-adfar hatta al-adfar ma iaitu adalah sehingga kuku-kuku di bawah apa di bawah dari jari yang itu pun adalah bahagian yang termasuk daripada zahir badan kita. Ha. Badan kita ni apa dia? Al-basharati wa sya'ri. adalah kulit kita dan juga rambut kita. Zahiran wa batinan. Yang, yang zahir, yang kita nampak dan juga yang dalaman. Yang kita kena selat-selati, yang kita kena celah-celah yang dia. Kalau ada yang, yang, tersimpul, kita kena kena buang kesimpulan. Kalau ada badan-badan kita yang berlipat, kena tonyuh juga. Kena lipat, uh, kena basuhkan tonyuhan tersebut. Kena uh, basuhkan lipat uh, lipatan tersebut sekiranya kita alirkan air biasa tidak apa. Tidak mengalir air. Maka itu termasuk daripada kulit. Maka bila uh, mandi wajib ni, kita sebut uh, dia termasuk juga apa uh, di bawah kuku Sebab, bak, sama seperti bab bab berwuduk kemudian katanya lagi fayajibu ghaslu batini kasifi dan diwajibkan ghaslu uh, batini adalah membasuh akan batin akan dalaman kasifi akan uh, tebalnya rambut-rambut walau lihatan kasifatan Sekalipun kalau janggut yang tebal sekalipun adalah wajib mengalirkan air ke dalam dalam bahagian janggut yang tebal sehingga air tersebut sampai ke dalam ke dalam aa, ke dalam bahagian yang tersembunyi tersebut. Kalau anda lambat berwuduk kita sebut sebelum ni kalau bab muka kan. Ah ha, kalau ada lelaki tersebut ada jambang dan juga janggut yang tebal. Sekira-kira nak tahu tebal atau muda, kita tak nampak warna kulit dagu dia aa, sama ada hitam ataupun putih maka bila sampai macam tu ketika itu Uh, janggut dia adalah janggut yang wajib dibasuh zahir sahaja. Batin tidak wajib dibasuh. Uh, tapi kalau dalam bab mandi wajib, dia wajib meratai semua. Uh, sama ada zahir dan juga batin. Tebal ataupun ataupun nipis. Sehingga kan ulama sebut kalau ada berbaki satu rambut sahaja yang secara yakin kita yakin tidak sampainya air tersebut kepada satu helai rambut maka tidak sah Uh, kita punya mandi wajib nah, Kita wajib mengalirkan Air ke seluruh anggota tubuh badan Kemudian disebutkan oleh Syekh Nawawi Al-Bantani yang, yang dikasih Allah Ta'ala sekalian Ada satu masalah yang disebutkan Kalaulah uh, Tumbuhnya rambut Daripada mana? Fi ainin wa anfin uh, Di dalam mata Juga di dalam hidung Fala yajibu rasluhu wa intala Maka tidak diwajibkan kita basuh sekalipun uh, bulu dan juga rambut yang tumbuh dalam hidung dan juga mata tersebut ada kata ada, apa tumbuh rambut dalam mata sekalipun wa intala walaupun panjang, walaupun panjang sekalipun kerana apa dia kerana dalam hidung dan juga dalam mata ni adalah anggota yang bukan zahir adalah anggota yang yang dalaman yang batin uh, maka tidak wajib kita basuh uh, rambut ataupun bulu yang tumbuh dalam, dalam mata dan juga di dalam di dalam hidung uh. Kemudian katanya lagi wajib wa bukan sedumah yang ruh nadiru uduni dan diwajibkan uh, akan basuhan mengalirkan air mayarahu an nadiru min uduni akan barang ataupun akan kawasan yarahu an nadiru ya terlihatlah orang yang melihat minal uduni daripada dal dalam telinga kan daripada luar telinga ni sehingga, sehingga ke dalam lubang telinga wama ma yadhharu wama wa ma yadhharu halat uh, taghawwuti min ad wa tabaqatihi dan juga barang ataupun kawasan yang tu zahir ala adalah ketika dalam keadaan hal dia terduduk minad duburi wa tabaqatihi dalam keadaan semasa dia duduk ataupun dia duduk berak dia juga dia duduk kencing tu ataupun dia duduk buang air besar dan juga air kecil minad duburi wa tabaqatihi ada barang yang terzahir tetapi dia terlipat ada zahir tetapi dia terlipat ataupun dia terlindung dengan lemak-lemak dan juga dengan apa dengan kita kata daki-daki kita tu juga wajib kita basuh kita, kalau terpaksa kita sentalkan maka wajib kita sentalkan kita punya anggota badan tersebut nah kerana itu termasuk daripada anggota zahir sama termasuklah juga apa kita kata bawah tekak kita dalam lubang pusat kan setengah orang yang berisi yang, yang gemuk tu dia kadang-kadang Uh, dia punya lubus dia ni tenggelam sudalam maka dia kena tonyon-tonyohkan kemudian celah-celah celah-celah uh, paha kita maka wajib dibasuhkan pada lipatan-lipatan tersebut uh, lubang earring uh, dia dengan qada apa yang bila kita sunat kita buat wuduk itu sahaja yang yang zahir sebab kalau kalau dalam batin buat wuduk ni adalah eh uh, dalam bak, uh, bila nak sebutkan dalam dalam telinga yang yang batin ini adalah bila masuk dalam kawasan gergenan telinga ni Adalah, uh, itu adalah batin, itu adalah yang, wajib, yang, yang, yang tidak wajib kita basuh Tapi kalaulah kata uh, yang yang terzahir di, di telinga yang kita nampak ni Maka itu adalah yang zahir uh, Mencangkung, ya. sebab tu uh, kalau dalam bab duduk ni uh, Dalam bab sebab tu saya lebih, kawasan saya sendiri lah Saya lebih preferkan bab mencangkung Sebab bab mencangkung, apa yang terzahir eh uh, bagi orang perempuan kadang, kadang itu adalah wajib yang baji, wajib kita basuh dan juga zahir yang terduduk ketika duduk cangkung ni ada bahagian kawasan ni yang tidak akan terzahir kalau kita duduk kita duduk duduk macam duduk atas mangkuk jamban tu kan uh, tapi dengan uh, bila kita Bila kata duduk dengan mencangkung uh, maka bahagian uh, ada bahagian bahagian tersebut ada bahagian yang kita tidak tidak perlu sampai kita kena, kena tonyoh ataupun kita kena sentan tapi kalaulah bila kita duduk kat atas mangkuk jamban Maka perbuatan duduk makan atas makhluk jamban tersebut menyebabkan ada terlindung bahagian yang sudah terzahir ketika duduk cangkung. Maka ketika itu wajib. Dia dan juga dia wajib. Wajib basuh. Ha. Kemudian katanya tanya lagi. Waalaikumsalam. Saya nak tanya. Kalau okay, sebelum mandi tu diwajibkan ke sunatkan berwuduk uh, ke tak? Uh, kalau tak buat uh, sah tak? Okey. Uh, alam tapi kalau secara zahir yang yang bahasa pun pernah pernah juga dengar, pernah, pernah dengar juga masalah ni cuma tak jumpa lagi dalam kitab uh, cumanya kalau kita tengok dalam apa yang kita alami dan juga kita belajar sebelum ni wuduk uh, kita ni tidak akan sah dan juga tidak akan terangkat uh, apa tujuan kita berwuduk adalah kerana kita nak mengangkat hadas besar eh uh, kerana adalah kerana kita nak mengangkat hadas kecil uh, cumanya uh, kalaulah Uh, sebelum kita berwuduk itu uh, sebelum kita nak uh, mandi wajib Kalaulah uh, kita ni ada satu orang yang sudah batal wuduknya uh, maka uh, adalah sunat kita berwuduk kata setengah kata kata setengah ulama sebelum sebelum kita uh, uh, mandi wajib kenapa dia kerana berwuduk ni hanya tidak akan sah kalaulah satu orang itu tidak suci daripada haid dan juga nifas okay. sebab kalau orang yang dia datang haid Uh, tidak boleh dia berwuduk. Tapi kalau orang yang yang sekadar ber, berjanabah. Kan seperti yang kita bagi contoh sebelum ni, uh, antara perkara yang membatalkan wuduk adalah keluarnya sesuatu daripada jalan depan dan juga jalan belakang. Kecuali jalan depan ni adalah mani. Ada situasi yang kita kita pernah sebut sebelum ni, satu orang yang yang yang, yang apa yang tidur dalam keadaan terduduk uh, apa yang, yang yang tidur dalam keadaan papa punggung dia rapat. Kemudian dia termimpi sehingga keluarnya mani ketika itu tidak batal wuduk. dan juga ketika itu hanya wajib mandi wajib sahaja. Maka kata setengah ulama adalah dia wajib eh, dia disunatkan dia berwuduk dahulu. Sebelum sebelum nak apa sebelum nak uh, mandi wajib. Bahkan satu orang yang bila sudah bersama dengan suami isteri yang tidak mahu mandi wajib pada di malam hari selepas dia bersama tu uh, maka disunatkan dia mengambil wuduk dahulu sebelum dia tidur. Ada juga disunatkan juga adalah satu orang bila dia belum mandi wajib uh, disunatkan dia basuh tangan dahulu sebelum dia nak uh, ataupun dia disunatkan berwuduk dahulu sebelum dia nak menjamu makan, dia nak menjamah makan. Dia juga disunatkan dia basuh tangan dahulu. Hukum dia adalah disunatkan. Wallahu alam. Uh, tapi kalau lah uh, persoalan kata uh, perlu wuduk tak kalau selepas uh, mandi wajib. Uh, kita pernah sebut sebelum ni, kalau lah semasa dia duduk uh, semasa dia mandi wajib dia buat perkara-perkara yang membatalkan wudhu seperti dia sentuh kemaluan dia, dia buang air dia juga buang apa? dia buang air besar, dia berak maka ketika selepas mandi wajib dia wajib mengambil wuduk semula jika dia hendak solat selepas itu. Tapi kalau dia tidak mahu solat selepas itu tidak diwajibkanlah dia mengambil wuduk. Allahu a'lam. mencangkung ya kena mencangkung. Kemudian katanya lagi وما يظهر من فرج المرأة إذا جلست على قدميها dan juga diwajibkan uh, membasuh akan satu orang yang melihat oleh satu orang yang, yang mandi wajib itu min farajil mar'ati daripada kemaluan orang wanita idza jalatat ila idza jalasat ala qadamaiha apabila dia duduk di atas kedua-dua kakinya itu adalah duduk cangkunglah maka uh, itu adalah bahagian yang zahir yang diwajib uh, dia basuh tanpa dia perlu sentai ataupun tanpa perlu dia dia menonyoh akan bahagian tersebut. Dan juga bahagian tu zahir pada kemaluan wanita apabila dia duduk atau mencangkung ni kebiasaannya tidak akan mencangkung tidak tidak akan terzahir apabila dia duduk di atas yang uh, uh, di dalam mangkuk jamban. Uh, dan juga sebagian ulama disebut uh, ini adalah keadaan bagi wanita yang masih lagi darah. Tapi berbeza dengan keadaan uh, wanita yang sudah yang sudah lagi bukan darah kata ulama adalah kadang-kadang uh, zahir bahagian tersebut sudah pun juga zahir apabila dia uh, duduk uh, duduk memang di, di atas majlis sekalipun uh, mungkin keadaan dia yang sudah sudah lama yang ni kan ada beberapa apa ada beberapa situasi begitu sudah tidak uh, tidak menjadi kekangan dan juga tidak halangan kepada dia apabila dia sudah uh, sudah bernikah dan juga sudah bersama dengan suami maka kadang-kadang bahagian tersebut tersebut juga sudah telah apabila dia duduk uh, di atas mangkuk jamban wallahu alam kemudian diwajibkan basuh lagi apa dia wabtinul qulfati man lam yukhtan wa ma tahtaha dan juga diwajibkan basuh batin qulfah itu adalah kita kata kulup uh, bagi kemaluan lelaki yang belum man lam yukhtan yang belum bersunat wa ma tahtaha dan juga apa yang terkandung di dalam bawah dan juga dalaman ee uh, kulup kulup tersebutlah ah uh, gitu fayajib ayajri al-ma'u bi tab'ihi 'ala kulli dhalik dali wajibkan ke atas lelaki uh, ke atas orang yang melihat siapa dia orang yang yang nampak ada lipatan-lipatan dan juga yang tersembunyi dan juga daki-daki pada bahagian anggota tubuh badan ketika dia apa ketika dia buat dia berak ataupun dia duduk kemudian diwajibkan lagi ke atas uh, perempuan yang duduk di atas kedua kakinya dan juga wajib bagi lelaki bagi orang yang tidak bersunat lagi untuk membasuh kemaluan dia wajib dan juga diwajibkan ke atas mereka ini ayyajalil ma'u bi tabi'hi 'ala kulli dhalik adalah mengalirkan air menjalankan air bi <Sessizuk> tabi'hi dengan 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 tabiatnya dengan dengan apa dengan kebiasaannya 'ala kulli dhalik seperti di apa ke atas setiap-setiap setiap yang disebutkan ini kerana pada dia, kerana perkara-perkara ini adalah perkara-perkara yang ramai orang tidak ambil berat dan juga orang menganggap ini adalah perkara yang tidak wajib dibasuh. Sedangkan ia adalah termasuk daripada bahagian ataupun kawasan yang wajib dibasuh. Kemudian katanya lagi, Asyaratu thalithu dukulul waqti wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Ini kita akan sambung dalam pertemuan kita yang seterusnya dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu alam. السلام عليكم استاذ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا <applause> بالصبر والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته